Bolehkah mufti keluarkan fatwa untuk orang sesama dan batuk bersin yang boleh sebarkan penyakit agar tidak digalakkan ke masjid? Saya memang berpendapat demikianlah. Bagi orang-orang yang dia rasa dia ada penyakit yang berjangkit, kerana kita sebut ada hadis tentang ta'un, Nabi tak bagi. Bila ada ta'un, Nabi tak bagi kita pi. Kalau kita duduk, idza waqa'a ta'un bi ardin wa antum fiha fala takhruju firaran minha. Jika ta'un berlaku pada satu tempat, kamu duduk di situ, jangan kamu keluar lari padanya. Kan? Kalau kita duduk di luar, fala takhruju fala taqdimu ilaiha. Jangan kita pi masuk ke tempat itu. Jadi macam itulah juga apa saja penyakit yang berjangkit kepada kaum muslimin. Kalau kita tahu batuk kita ni jenis berjangkit, kita sembahyang di rumah lah. Sehari batuk satu masjid. Kita jenis semua berjangkit, kita tak usah lah. Kita ambil jenis demam campak, jenis berjangkit, kita tak usah lah. Kita selesai, kita dululah, tak usah main ke masjid lah. Kerana akan ganggu orang lain. Orang yang makan bawang putih pun Nabi tak bagi main ke masjid, kan? Man akala min hadhihi syajaratil khabithah fala yaqrabanna masjidana. Siapa yang makan pokok yang ni, pokok yang busuk ni jangan main masjid kami. Kan? Jadi pasal apa? Pasal Nabi tak mau orang lain terganggu. Jadi siapa yang ada benda yang sama, kalau batuk yang teruk kan. Dan manusia ni kalau seorang dia batuk, pakat dia batuk habis. Kan? Dalam macam tu. Jadi kita duduk tahu batuk di rumah tak tahan dah. Gagah kita main masjid. Batuklah kita. Tok Imam pun alhamdulillah. Tok Imam pula batuk kan. 3-4 kali batuk. Pasal terpengaruh dengan kita di belakang. Kita sembahyang di rumah dulu lah.